Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar? Mari kita teruskan pelajaran kita pada hari ini untuk Bahasa Melayu Tahun 1, Unit 18, Hebatnya Inovasi dengan tajuk Perangkap Nyamuk. Objektif pembelajaran, pada akhir pembelajaran, murid dapat yang pertama, memahami ayat tunggal berdasarkan bahan. Yang kedua, murid dapat membina ayat tunggal berdasarkan bahan. Mari kita lihat dahulu tentang maksud ayat. Ayat ialah sekumpulan perkataan yang mempunyai susunan tertentu dan mengandungi maksud ayat sempurna. Binaan ayat tunggal terdiri daripada subjek dan juga predikat. Okay, subjek ialah bahagian ayat yang diterangkan, manakala predikat ialah bahagian ayat yang menerangkan subjek. Mari kita lihat contoh. Okay, ini merupakan contoh ayat. Yang pertama, Amir bermain bola. Amir merupakan subjek. Bermain bola merupakan predikat. Mari kita lihat nombor dua. Siti makan nasi ayam. Siti merupakan subjek. Makan nasi ayam merupakan predikat. Nombor tiga, ayah mencuci kereta. Ayah merupakan subjek. Mencuci kereta merupakan predikat. Mari kita lihat gambar. Ini gambar siapa, murid-murid? Okey, Jojo. Apa yang sedang Jojo buat? Jojo sedang menulis. Jadi, Jojo merupakan subjek, manakala sedang menulis merupakan predikat. Mari kita lihat gambar yang seterusnya. Okey, ini gambar Rapunzel. Apa yang dia tengah buat? Dia sedang mengikat rambut. Jadi, ayat dia, Rapunzel di sini merupakan subjek, manakala sedang mengikat rambut merupakan predikat. Murid diminta untuk rujuk buku teks muka surat 113. Mari kita bacakan bersama-sama. Nyamuk sangat banyak. Ayah hendak membuat perangkap nyamuk. Ayah memotong botol plastik. Mari kita kenal pasti ayat tunggal yang mengandungi subjek dan predikat dia. Kita lihat yang pertama dahulu. Nyamuk sangat banyak. Nyamuk sangat banyak. Jadi nyamuk di sini merupakan subjek, sangat banyak merupakan predikat. Mari kita lihat ayat yang kedua. Ayah hendak membuat perangkap nyamuk. Jadi ayah di bahagian hadapan ini merupakan subjek, manakala predikatnya hendak membuat perangkap nyamuk. Mari kita lihat ayat yang seterusnya. Ayah memotong botol plastik. Jadi, ayah merupakan subjek, memotong botol plastik merupakan predikat. Mari kita lihat yang seterusnya. Ayah memasukkan gula merah. Ayah menuang air panas. Ayah mengacau bahan-bahan itu. Mari kita bincangkan. Ayah di sini merupakan subjek, memasukkan gula merah merupakan predikat. Mari kita lihat contoh seterusnya. Ayah menuang air panas. Jadi ayah subjek, menuang air panas merupakan predikat. Ayat yang seterusnya, ayah mengacau bahan-bahan itu. Okey, sama juga seperti di atas. Ayah merupakan subjek, mengacau bahan-bahan itu merupakan predikat. Mari kita tengok contoh yang lain. Ayah menuang bancuhan itu ke dalam botol. Ayah mencampurkan ragi. Nyamuk akan tertarik dengan bahan campuran ini. Mari kita bincangkan. Ayah merupakan subjek, sama dengan yang kita cakapkan tadi. Menuang bancuhan itu ke dalam botol merupakan predikat. Seterusnya, ayah mencampurkan ragi. Sama seperti kita bincangkan di atas ini, ayah merupakan subjek, mencampurkan ragi merupakan predikat. Dan ayat yang terakhir, nyamuk di sini merupakan subjek, akan tertarik dengan bahan campuran ini merupakan predikat. Untuk tugasan, murid diminta untuk buka buku aktiviti jilid 2 muka surat 41.
Okey, murid diminta untuk bina ayat tunggal berdasarkan gambar dan frasa. Mari kita bincangkan bersama-sama. Okey, lihat gambar yang pertama. Terdapat banyak kasut. Frasa yang diberikan iaitu banyak kasut. Jadi, murid perlu membina ayat tunggal dengan cara melihat gambar dan juga melihat frasa yang diberikan. Ayat yang boleh dibina iaitu ada banyak kasut di rumah Kalang. Jadi kita akan gunakan nama Kalang di sini. Okey, mari kita lihat yang kedua. Di sini merupakan Kalang. Okey, frasa yang diberikan mendapat idea. Okey, mendapat idea tentang apa? Mari kita lihat gambar. Di sini merupakan rak kasut. Jadi ayat yang boleh dibina kita akan gunakan nama Kalang. Okey, Kalang mendapat idea untuk membuat rak kasut. Okey, kita tengok gambar di sini rak kasut. Jadi dia boleh dapat idea nak buat rak kasut. Nombor 3, okey, di sini ada Kalang. Apa yang dia buat? Frasa yang dia berikan, memotong batang paip. Mari kita lihat gambar. Kalang memotong batang paip menggunakan apa di sini? Menggunakan gergaji. Kalang menggunakan gergaji. Jadi ayat yang boleh dibina, Kalang memotong batang paip. Kita guna frasa di atas ni, memotong batang paip menggunakan gergaji. Mari kita lihat gambar yang keempat. Okey, untuk gambar yang keempat, dia telah memberikan frasa membuat rak kasut. Jadi kita akan gunakan nama Kalang. Ayat yang boleh dibina, Kalang membuat rak kasut bertingkat. Okey, kita tengok nombor 5. Okey, telah berjaya membuat rak kasut. Okey, frasa yang diberikan, menyimpan kasut. Siapa? Kalang. Okey, Kalang menyimpan kasut di dalam rak kasut. Dan yang gambar ke-6, okay, kita lihat gambar. Okey, Kalang telah membuat rak kasut yang cantik. Frasa yang diberikan, rak kasut cantik. Ayat yang boleh dibina, Kalang berjaya membuat rak kasut cantik. Baiklah, kita telah bincangkan jawapan untuk tugasan di dalam buku aktiviti. Jadi, cikgu harapkan murid-murid dapat menjawab dan melengkapkan tugasan yang telah diberikan.